Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Utama TVS edisi 20 Mac 2023. Kali ini bersama saya Syira Abang Mansur. Kita ikuti antara paparan utama malam ini. Seramai 710 orang penjawat awam menerima pingat perkhidmatan setia bagi menghargai sumbangan mereka terhadap pembangunan Sarawak. Malaysia capai persefahaman dengan kerajaan Indonesia melibatkan pelaburan dan pembekalan gas hidrogen ke Nusantara. Kemudahan lampu jalan elektrik melalui sistem solar untuk kawasan kampung di Sabah dan Sarawak dimasukkan dalam pelaksanaan projek lampu jalan kampung. Dewan Usahawan Bumi Putra Sarawak DUB minta Petros beri keutamaan kepada kontraktor Bumi Putra Sarawak. Polis daerah Sibu lancar kod QR untuk tinjauan kepuasan pelanggan dalam usaha memastikan kecekapannya dalam mendekati orang ramai. Seramai 710 orang penjawat awam hari ini menerima pingat perkhidmatan setia bagi menghargai sumbangan mereka terhadap pembangunan Sarawak. Sehubungan itu, Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Abang Jari Tunopeng telah menyempurnakan majlis penyampaian pingat perkhidmatan setia bahagian kucing. Antara yang menerima pingat ialah peguam besar negeri Sarawak Datuk Seri Talat Mahmud Abdul Rashid yang telah berkhidmat selama 34 tahun. Turut dalam senarai timbalan ketua pengarah Jabatan Imigresen Datuk Ken Leben dan Setiausaha Kewangan Negeri Sarawak Datuk Seri Dr Wan Liz Osman Wan Omar. Menurut satu penyataan media, para penerima terdiri daripada 35 jabatan dan agensi merangkumi 29 daripada Kerajaan Sarawak dan 6 dari Persekutuan. Sementara itu, buku penganugerahan pingat perkhidmatan setia memaklumkan bahawa penganugerahan berkenaan adalah bertujuan untuk memberi penghargaan kepada anggota perkhidmatan awam Sarawak dan perkhidmatan awam persekutuan di atas sumbangan mereka yang tidak ternilai terhadap pembangunan Sarawak. Penganugerahan pingat perkhidmatan setia juga diberikan kepada penjawat awam yang bertaraf tetap dalam perkhidmatan awam di Sarawak yang telah berkhidmat selama 20 tahun terus-menerus atau 25 tahun perkhidmatan terkumpul. Hadir sama Timbalan Premier Sarawak, Datuk Seri Dr. Sim Kui Hian dan Setiausaha Kerajaan Sarawak, Datuk Amar Muhammad Abu Bakar Marzuki. Malaysia mencapai persefahaman dengan kerajaan Indonesia melibatkan pelaburan dan pembekalan gas hidrogen ke ibu negara baru Indonesia di Kalimantan Timur iaitu Nusantara. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, persefahaman antara kerajaan Sarawak dan Indonesia itu telah dimaklumkan oleh Presiden Indonesia Joko Widodo kepadanya sebelum ini. Sarawak dalam uh, persefahaman dengan uh kerajaan Indonesia uh, yang telah dimaklum oleh uh, Presiden Jokowi pada saya awal lagi iaitu tentang eksport ah. gas uh, yes, hidrogen sorry ke apa uh, ibu negara Nusantara, Nusantara, Nusantara. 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 elektrik juga ya. Jadi mana perkembangan ini amat uh, membantu dalam menambah keyakinan kepada rakyat. Beliau berkata demikian selepas mempengerusikan mesyuarat kedua sekretariat kerajaan perpaduan di ibu negara. Sebelum ini, Perdana Menteri mengumumkan sekurang-kurangnya 10 syarikat besar negara sedang meneliti kemungkinan untuk melapor secara besar-besaran dalam projek pembinaan ibu negara baharu Indonesia di Kalimantan Timur iaitu Nusantara. Sementara itu, Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg yang turut hadir pada sidang media itu berkata beliau berkesempatan bertemu dengan Jokowi di Indonesia bagi membincangkan isu pelaburan tenaga hidrogen itu saya berkesempatan di Indonesia bersama dengan Presiden Indonesia dalam pelaburan Sarawak dalam tenaga hidro di Pemerintah Kalimantan Utara dan ini membayangkan keyakinan jiran kita kepada keutuhan dan pemerintahan kita di Malaysia ini. Jelasnya pembangunan ekonomi menjadi keutamaan negara yang seterusnya akan memberi manfaat kepada rakyat. Program Doktor Udara atau Flying Doctor di Sarawak akan diteruskan melibatkan tiga buah daerah iaitu Kuching, Sibu dan Miri. Timbalan Menteri Kesihatan Lukanisman Awang Sauni memaklumkan program Flying Doctors akan diteruskan selama tiga kali setahun untuk kawasan yang masih memerlukan perkhidmatan kesihatan itu. Okay. Uh, kita telah uh, menggerakkan uh, program flying doctors dan juga uh, pada bulan ini uh, bermula daripada 17 Mac uh, yang lepas kita telah uh, mengadakan uh, flying doctors uh, diteruskan secara purata setiap uh, flying doctors yang sampai ke kawasan purata adalah sebanyak 22 pesakit yang berkunjung dan menerima um, perkhidmatan daripada Kementerian Kesihatan Malaysia. Selain itu, Lukan Isman memberitahu program Medivac juga akan diteruskan untuk pesakit kecemasan apabila mereka memerlukan kepakaran kesihatan di tempat yang berbeza dan ia diletakkan di dalam Belanjawan 2023. Apabila berlaku kecemasan, kita mempunyai dua helikopter yang akan membawa pesakit apabila berlaku kecemasan. Contohnya, sekiranya di Hospital Miri tidak dapat untuk uh, melakukan uh, sesuatu uh, apa tu pembedahan dan juga memerlukan kepakaran di kucing kita akan menggunakan perkhidmatan Medivac ini untuk membawa pesakit daripada miri ke kucing itu adalah uh, merupakan perkhidmatan yang uh, telah dijalankan dalam tempoh beberapa tahun yang lepas dan kita tetap meneruskan uh, program ini dalam pada itu bersempena dengan bulan Ramadan kelak Lukan Isman menasihatkan umat Islam untuk bersiap sedia dari sudut mental dan fizikal serta sentiasa mengambil saringan kesihatan bagi mengenal pasti masalah kesihatan yang mungkin dihadapi Keputusan saringan kesihatan itu akan membantu merangka keperluan optimum untuk rawatan di pusat kesihatan dan para pesakit juga boleh mendapatkan modul informasi dari Kementerian Kesihatan Malaysia KKM untuk mendapatkan maklumat yang membantu mereka menjalani ibadah puasa. Kumpulan Kerja Warisan dan Pemuliharaan Scientific Sarawak Delta Geopark SDGP memulakan ekspedisi Sarawak Delta Geopark di kawasan Bau dan Padawan bermula 20 Mac bertemakan Unearth the Natural, Cultural and Heritage Treasures. Timbalan Menteri Perancang Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar, Datuk Len Talif Saleh berkata, ekspedisi kali ini julung kali diadakan selepas SDGP diiktiraf sebagai Geopark Kebangsaan ke-6 oleh Jawatan Kuasa Geopark Kebangsaan pada 20 Jun 2022. Menurut beliau, objektif utama ekspedisi ini adalah bagi mendokumentasikan nilai-nilai alam semula jadi di kawasan SDGP serta mengenal pasti potensi geopelancongan dan maklumat sosioekonomi penduduk yang terlibat terutamanya di kawasan Bau dan Padawan. Pada hari ini kita melancarkan ekspedisi ini dengan penglibatan uh, tujuh kawasan yang akan kita lawati dan juga kita dapat uh, bertemu duga menemu duga uh, penduduk-penduduk di kawasan berkenaan supaya penceritaan ini naratif ini dapat di bukukan didokumentkan dapat di, supaya kita dapat sebarkan seluas-luasnya supaya apa yang kita adakan di kawasan ini dapat dikongsi bersama dan penduduk di kawasan tertentu dapat dapat menerima manfaat dari segi pelancongan dan sebagainya tambah lain pengiktirafan SDGP sebagai geopark kebangsaan adalah satu pencapaian kerajaan Sarawak selaras dengan pelan pelaksanaan strategi pembangunan pasca COVID-19 PCDS 2030 yang menekankan tiga aspek utama iaitu pemeliharaan dan pemuliharaan warisan, pembangunan ekonomi dan pembangunan komuniti. Bagaimana kita dapat menafaatkan alam semula jadi dan juga dapat kita mendapatkan dari segi ekonomi seperti yang telah ditekankan oleh <coughs> yang amat yang amat berhormat premier kita dalam PCDS 2030 20, kita memberi penekanan kepada uh, social inclusivity penglibatan masyarakat dan juga peni, uh, peningkatan ekonomi dan akhirnya kelasian alam sekitar so these three component Ah very important to ensure that Sarawak become the the main economic engine for the whole Malaysia in the year by the year 2030 inshallah. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas merasmikan ekspedisi Sarawak Delta Geopark di Dewan Suara Bau pada Isnin. Sepanjang ekspedisi turut diadakan pameran yang bermula dari 20 hingga 26 Mac di Dewan Suara Bau mengenai SDGP maklumat destinasi dan produk pelancongan di Bau dan Padawan, pameran dan jualan kraftangan, produk makanan dan kebudayaan dan warisan. Jabatan Meteorologi Malaysia Met Malaysia meramalkan ribut petir di beberapa daerah dan bahagian di Sarawak sehingga lewat malam Isnin. Ramalan tersebut juga dijangka mengakibatkan banjir kilat serta memberi ancaman kepada struktur yang tidak kukuh. Sehubungan itu, pengarah Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sarawak, Datu Hirudin Rahman menegaskan masyarakat hendaklah mengambil langkah berjaga-jaga selain perlu berada di tempat selamat ketika berlakunya angin ribut yang kuat. Walaupun bagi pihak Jabatan Bomba, uh, pihak kami telah menggerakkan uh, semua ketua balai dan aset-aset kita untuk uh, mengambil langkah berjaga-jaga dan siap siaga di lokasi-lokasi yang dijangka berlakunya ribut. Kita nak lihat supaya nak uh, mengharapkan supaya masyarakat mengambil langkah berjaga-jaga sebab dalam keadaan cuaca yang tidak menentu ini uh, kemungkinan uh, berlakunya perkara-perkara uh, tidak ini akan berlaku dan kita kalau boleh kita nak ingatkan masyarakat supaya sama-sama bersiap-siaga untuk kita mengurangkan impak ataupun meminimalkan impak kejadian ribut ini Beliau berkata demikian ketika dihubungi TVS pada Isnin. Sebelum ini, Met Malaysia menerusi satu kenyataan media di laman Twitter rasminya berkata, fasa peralihan monsun dijangka bermula pada 23 Mac 2023 dan berterusan sehingga pertengahan Mei 2023 yang sekaligus menandakan monsun timur laut yang bermula sejak November lepas telah berakhir. Kejadian ribut petir ini lazimnya berlaku pada waktu petang dan awal malam di kebanyakan kawasan di negeri-negeri di pantai barat barat dan pedalaman semenanjung barat Sabah serta barat dan tengah Sarawak. Ujar kenyataan itu lagi keadaan cuaca tersebut berpotensi menyebabkan banjir kilat serta kerosakan pada struktur yang tidak kukuh. Dalam perkembangan sama, pengarah Jabatan Meteorologi Sarawak, Kairul Najib Ibrahim memberitahu pihaknya menjangkakan cuaca di Sarawak diramal bertambah baik. Namun katanya sedikit hujan masih boleh dijangkakan di kawasan barat Sarawak iaitu di Kuching dan Samarahan pada sebelah petang pula ribut petir dan hujan dijangka berlaku di kawasan-kawasan pedalaman di kebanyakan bahagian dan keadaan ini boleh berlanjutan sehingga ke awal malam. Seperti yang dimaklumkan sebelum ini, hujan yang berintensiti tinggi yang berlaku beberapa hari kebelakangan ini adalah disebabkan oleh variasi harian atmosfera yang bersifat sementara. Pelayar utama TVS nak berhenti berehat seketika sekembali nanti. Universiti Teknologi Malaysia UTM melalui UTM Pusat Penyelidikan Petroleum Malaysia MPRC Institut Minyak dan Gas IFOG komited dalam memangkin perkongsian ilmu antara pemain minyak dan gas di Sarawak dalam mencapai impak sosial yang positif. komuniti terdidik masyarakat selamat. Sebab macam contohnya Jepun, Korea, Taipei, New Zealand, Australia. Why these people are safe from New Zealand? Saksikan laporan khas advokasi bomba beri impak menyeluruh bagaimana program advokasi mampu mendidik masyarakat pada 23 Mac 2023 jam 8 malam dalam utama TVS hanya di saluran 122 Astro dan MyTV. Bertemu kembali. Dewan Usahawan Bumi Putra Sarawak DUBS meminta Petroleum Sarawak Petros memberi keutamaan kepada kontraktor Bumi Putra di negeri ini dalam projek-projek di bawah syarikat milik kerajaan Sarawak. Presidennya, Datuk Abang Helmi Ikhwan berkata, cadangan itu bukanlah suatu perkara baru, malah ia telah dipraktikan beberapa syarikat terkemuka dalam negara termasuk Sarawak sendiri. Just like in Petronas or any other agencies, they give priority to putra. they give a certain percentage to putra. SCB is doing it, Petronas is doing it, state government is doing it. Petros is a new, a new kid on the block, uh, a new player. Maybe they are not just so familiar with giving jobs. So now we are asking them. Ikutlah orang lain. Give jobs to Putera. Uh, in a fair way lah. Mengulas lanjut katanya permintaan tersebut bukan berniat mahukan golongan Bumi putra memonopoli segalanya tetapi pihaknya hanya mahukan Bumi putra diberi peluang secukupnya untuk menyumbang kepada industri minyak dan gas di Sarawak. Pada masa sama katanya ia turut menyumbang kepada kesejahteraan masyarakat di negeri ini. Sementara itu Abang Helmi turut menyeru Bumi putra di Sarawak untuk lebih berdaya saing supaya mampu berkembang dari segi ekonomi. It to compete, we must have skills, we must be able to uh, to generate more uh, more revenue lah, for the state. Only then barulah ada om lah bagi kita bagi kita sebagai putera ada kita tengok aja and then other people make money other people taking everything kita tak tengok uh, other people amek uh, uh, controlling the industry we want to share so lah It's a of sharing the kick uh, in a fair way lah in the state beliau berkata demikian selepas merasmikan program transformasi kontraktor minyak dan gas Sarawak PTKS di Kuching pada Isnin Dalam pada itu, mengulas mengenai penganjuran program transformasi kontraktor minyak dan gas Sarawak PTKS, Abang Helmi berkata program itu merupakan platform terbaik untuk menarik lebih ramai kontraktor bumi pucat dari Sarawak untuk melibatkan diri dalam industri minyak dan gas. Ujar beliau program tersebut yang berlangsung selama dua hari dari 20 hingga 21 Mac, turut menyaksikan perserta didedahkan dengan beberapa pengisian penting mengenai industri minyak dan gas di Sarawak. An idea is... Uh, to get people, uh, more people involved in the oil and gas industry. That is the process of registration where our people, especially the SPJ group, uh, they can assist them in the uh, registration process. And uh, this is uh, what we are doing in Kuching. But we have done it not only in Kuching. We have done it in Miri and Bintulu already. Uh, it has, has, been done successfully earlier on. Sementara itu, rata-rata peserta yang ditemui menyifatkan penganjuran program itu amat bermanfaat dan berharap ia dapat diteruskan ke seluruh Sarawak. Sebelum ini saya buat hanya civil work. Sekarang nak try, yalah, kerjaan kita untuk Uh, untuk online games. Jadi program ni saya rasa satu satu platform untuk mempermindah minda supaya kita berikan dua kotak sekarang ini. Uh, jadi program ni baguslah untuk fikir. Kena ada usaha lagi untuk uh, memberi peluang dan menganjurkan lagi untuk kontraktor-kontraktor. So, contohnya Sri Aman, Sri Kay. Uh, banyaklah tempat pesisir buka yang pesisir-pesisir lagi kan kerana di sana pun banyak uh, usahawan kontraktor yang berpotensi uh, untuk mencuburi bidang well in case ini. Program Anjuran Kementerian Perdagangan Antarabangsa, Industri dan Pelaburan Sarawak Mintret itu menyaksikan penyertaan seramai 110 kontraktor bumi pucat dari bahagian Kuching dan kawasan sekitarnya. Penganjuran program seperti ini wajar dimanfaatkan oleh para kontraktor terutamanya kepada kontraktor Bumi Putra kerana ini merupakan platform terbaik untuk mereka terceburkan diri dalam industri minyak dan gas yang mana industri ini mempunyai potensi yang cerah di Sarawak memandangkan Sarawak merupakan pemain industri utama dalam negara peluang telah diberikan platform telah disediakan tanya diri hanya ingin melihat saja atau mengambil peluang ini laporan Hafizul Muzamir dan jurukamera Zaim Zafran untuk TVS siapa yang duduk di tepi mungkin kena pindah lagi University Technology Malaysia UTM melalui UTM Pusat Penyelidikan Petroleum Malaysia MPRC, Institut Minyak dan Gas IFOG komited dalam memangkin perkongsian ilmu antara pemain minyak dan gas di Sarawak dalam mencapai impak sosial yang positif. Pengarah UTM MPRC Institut Minyak dan Gas IFOG University Technology Malaysia, Profesor Madia Dr. Agus Arsad berkata, pihaknya komited menjalankan menjalan menjalinkan persefahaman melalui kursus hybrid antara pihak universiti dan pemain industri di Sarawak. Untuk tujuan itu, pembangunan pendidikan, penyelidikan serta latihan dalam bidang minyak dan gas serta komunikasi digital menjadi keutamaan memandangkan perkembangan penggunaan gas di Borneo terutamanya Sabah dan Sarawak dan seluruh jaya tenaga telah dibentuk khas di Borneo terutamanya Sarawak dan juga Sabah mereka ada requirement ataupun uh, artinya, uh, kelayakan ataupun keperluan tertentu. Jadi daripada situ sebabkan di, di Semenanjung hanya IFOX sahaja yang menawarkan kursus ini jadi berdasarkan pengalaman yang sudah lama sejak 1983 dan kemudian diiktiraf 1987 di bawah uh, sunjaya tenaga dan lain-lain lagi lah. Jadi... Tambah Agus, kolaborasi antara pemain industri minyak dan gas di Sarawak dan UTM dilihat sebagai satu langkah positif dalam memperkasakan aspek pembangunan pendidikan, penyelidikan dan pembangunan R&D yang dilihat bersesuaian dengan keperluan industri. Program-program ini sebenarnya di bawah uh, akta yang dikendalikan oleh Sungai Tenaga, Jaya Tanaga Putrajaya itu sekarang lah. Dan uh, program ini sebenarnya melibatkan kepada uh, beberapa mode, mode hybrid dan face-to-face. -face. Tapi sekarang ni uh, disebabkan kerana perkembangan penggunaan gas telah berkembang cukup besar dan <coughs> kita boleh melihat uh, penglibatan beberapa industri terutamanya di Borneo, Sabah dan Sarawak. Dan disebabkan itu program-program uh, ini ditawarkan kepada pemain-pemain industri. Baru-baru ini, Premier Sarawak, Datuk Pating Hitan Sri Abang Jari Tun Openg mengumumkan Petroleum Sarawak Berhad, Petros, akan mewujudkan empat hub gas di Miri, Bintulu, Semalaju dan Kuching. Empat hub itu menurut Abang Johari berteraskan model hub and spoke yang membolehkan seluruh Sarawak menikmati akses bekalan gas dan tenaga bersih mencukupi. Polis Diraja Malaysia PDRM dan masyarakat perlu terus saling bekerjasama bagi melahirkan masyarakat bertanggungjawab ke arah matlamat mewujudkan sifar jenayah di negara ini. Ketua Polis Negara Malaysia Tan Sri Akril Sani Abdullah Sani berkata, seiring dengan tema polis dan masyarakat berpisah tiada, konsep kepolisan masyarakat akan terus diperteguh. Pada masa sama, beliau menasihatkan seluruh warga PDRM terus istiqomah dalam memberi perkhidmatan terbaik bagi menjaga kemaslahatan agama, bangsa dan nusa tercinta. Bersama ulang tahun peringatan Hari Polis kali ini, saya mengajak seluruh warga pasukan untuk memperbarui kelas Asia, Moderaja dan Negara, menjunjung perlembagaan undang-undang serta terus beristiqomah dalam memberikan perkhidmatan yang terbaik demi kemaslahatan agama bangsa dan nusa tercinta. Seterusnya setiap perubahan yang dicurahkan dengan penuh kecintaan dan keikhlasan demi mendapatkan perbedaan yang telah dijanjikan dengan jalan serta yang tinggi di sisi Tuhan. Beliau berkata demikian menerusi perutusannya yang disampaikan Ketua Jabatan Pencegahan Jenayah dan Keselamatan Komuniti Sarawak, Senior Assistant Commissioner SAC Lucas Aket di Majlis Perbarisan Sempena Sambutan Peringatan Hari Polis ke-216 pada Isnin di Perkarangan Padang Kawan Ibu Pejabat Polis Kontingen IPK Sarawak. Pada majlis tersebut, Lukas turut menyampaikan anugerah integriti PDRM Kontingen Sarawak kepada enam orang penerima dan sijil penghargaan Pesuruhjaya Polis Sarawak kepada 41 orang penerima. Sementara itu, Polis Daerah Sibu melancarkan kod QR untuk tinjauan kepuasan pelanggan dalam usaha memastikan kecekapannya dalam mendekati orang ramai. Ketua Polis Daerah Sibu, ACP Zulkilli Suhaili berkata, "Ini adalah satu inovasi yang diusahakan pihaknya bagi menaik taraf perkhidmatan mereka." Zulkifli menjelaskan sebelum ini tinjauan berkenaan hanya dilaksanakan secara manual melalui peti aduan yang diletakkan di setiap balai polis di sekitar sibu. Kini orang ramai hanya perlu mengimbas kod QR tersebut dan mengisi borang menerusi pautan Google yang tersedia dalam tiga bahasa, iaitu bahasa Melayu, bahasa Inggeris dan Mandarin. Uh, mana mana uh, pelanggan kita lah masyarakat yang ber, ber, ber apa nama tu berurusan dengan pihak polis sama ada di balai tuai ataupun di bahagian-bahagian. Benda tu kita akan tampal di sudut yang yang strategik dan and then you scan. Benda tu akan saya akan melihat dari segi apa nama survey saya terhadap pematan polis yang diberikan kepada masyarakat dan saya akan pastikan pematan delivery service kepada masyarakat di Sibu ini kita dapat pertingkatkan. Zulkifli menegaskan pihaknya akan memastikan perkhidmatan polis di Sibu dapat dipertingkatkan dari segi kepuasan, kecekapan dan maklum balas. Pada masa sama beliau menekankan maklum balas secara imbasan kod QR itu juga bukan sahaja untuk mendapatkan maklum balas daripada orang awam, malah ia juga dapat menjadi tempat menyalurkan informasi berkenaan kegiatan jenayah. Saya ada satu pasukan tim untuk apa nama tu memantau apa juga aduan dibuat oleh masyarakat dan laporan tu saya akan dapat secara langsung daripada saya punya pasukan. Ha, itu salah satu penambahbaikan eh. dari segi manual kita digitalisekan meng uh, uh, menggunakan QR Code saja. Okey. Beliau ditemui selepas merasmikan sambutan Hari Polis ke-216 bahagian Sibu dan pelancaran kod QR perkhidmatan pelanggan pada Isnin. Seramai 360 pegawai dan anggota PDRM menyertai perarakan di IPD Sibu. Pada majlis sama, 46 orang menerima sijil penghargaan. Laporan sidang Dewan Rakyat. Antara tumpuan persidangan parlimen hari ini termasuk kemudahan lampu jalan elektrik untuk Sarawak dan Sabah, model baru untuk pembangunan belia serta naik taraf hospital Kota Marudu. Laporan penuh kita bersama rakan setugas Burhanuddin Kamil. Silakan Burhan. Terima kasih Syira di studio. Baik, kita terus saja ke perkembangan yang pertama. Kemudahan lampu jalan elektrik yang dibekalkan melalui sistem solar untuk kawasan kampung di Sabah dan Sarawak akan dimasukkan ke dalam pelaksanaan projek lampu jalan kampung. Menurut Timbalan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah Datuk Rubiah Wang, ia melibatkan pemasangan sehingga 40 unit lampu bagi sebuah kampung menerusi talian grid sedia ada. Kata Rubiah Tumpuan diberikan di hadapan bangunan-bangunan awam seperti surau, masjid, rumah ibadat, sekolah, balai raya serta persimpangan jalan memasuki kampung. Bagi memastikan kuantiti pemasangan LJK lampu jalan kampung yang sesuai untuk setiap kampung, pejabat pembangunan negeri bertanggungjawab untuk menyeraras dan mengenal pasti keperluan serta cadangan lokasi pemasangan LJK di kampung-kampung. Jelas beliau tempoh kelulusan permohonan adalah antara 12 hingga 24 bulan tertakluk kepada proses perolehan semakan di tapak dan juga tempoh kontrak. Mengulas lanjut beliau berkata kampung-kampung yang layak dipertimbangkan untuk pemasangan lampu jalan adalah termasuk semua kampung di luar dan pinggir bandar yang mendapat bekalan elektrik secara sambungan talian grid. Manakala kampung-kampung yang tidak layak untuk memohon program ini adalah yang pertama kampung-kampung yang belum mendapat bekalan elektrik melalui sambungan talian grid. Yang kedua kampung-kampung di dalam kawasan pengoperasian PBT, yang ketiga kawasan taman perumahan atau penempatan semula yang dimajukan oleh pihak swasta. Beliau berkata demikian ketika menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Jerlun Dr. Abdul Ghani Ahmad berhubung Polisi Pemasangan Lampu Jalan Awam iaitu Lampu Jalan Kampung atau MINITAR dan tempoh kelulusan permohonan sehingga pemasangan dilakukan. Dan seterusnya, sebanyak 839 komuniti orang asli dan kawasan pedalaman telah menerima akses internet melalui satelit melibatkan kawasan di Sarawak, Sabah, perkampungan orang asli serta di beberapa kawasan di Semenanjung Malaysia. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil berkata, ia merupakan salah satu pencapaian memberangsangkan setakat suku keempat 2022 melalui inisiatif pelan jalinan digital negara ataupun jendela yang mula dilaksanakan pada September 2020. Pencapaian setakat suku keempat 2022 adalah seperti berikut. 7.74 juta premis telah diliputi dengan ketersediaan sambungan gentian optik melepasi sasaran 7.5 juta premis yang ditetapkan. Kelajuan jalur lebar mudah alih pada kadar purata 116.03 megabit per second melebihi sasaran kelajuan 35 Mbps yang disasarkan untuk dicapai pada penghujung tahun 2022 Beliau berkata demikian pada Majlis Penyerahan Anugerah World Summit on the Information Society WSIS 2023 di Bangunan Parlimen pada Isnin Mengulas lanjut Fahmi berkata liputan 4G di kawasan berpenduduk telah diperluaskan sehingga 96.92% yang juga telah melepasi sasaran 96.9% yang telah ditetapkan. Dalam pada itu beliau berkata pelaksanaan 5G yang pada asalnya dirancang di bawah jendela fasa 2 2023-2025 telah diawalkan pada fasa 1 iaitu penghujung 2021. Pelaksanaan 5G yang dikendalikan Digital National Berhad kini berada di landasan tepat untuk mencapai sasaran yang ditetapkan. Selanjutnya, Kementerian Kesihatan KKM merancang untuk menaik taraf Hospital Kota Marudu, Sabah sebagai hospital berpakar secara berfasa dengan sasaran 10 kepakaran asas. Timbalan Menteri Kesihatan Lukan Isman Awang Sauni berkata, hospital tersebut menerima perkhidmatan lawatan pakar dalam 17 bidang kepakaran pakar dan 17 dan sub kepakaran bagi tujuan meningkatkan akses kepada perkhidmatan kepakaran. Namun begitu, perancangan ini memerlukan koordinasi dari segi pembangunan infrastruktur serta pertambahan sumber tenaga kerja dan sumber kewangan yang mencukupi bagi menampung perkhidmatan kepakaran yang diperlukan. Beliau berkata demikian bagi menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Kota Marudu, Datuk Wet Rombahanda berhubung perancangan pihak kementerian untuk menaik taraf hospital Kota Marudu. Memandangkan ia merupakan hospital tumpuan di pantai barat utara di Sabah. Sebelum ini KKM memutuskan untuk menukar skop projek yang telah diluluskan pada rolling plan pertama RP1 dalam perancangan Malaysia ke-11 RMK11 iaitu projek naik taraf sistem kejuruteraan hospital kepada pembinaan blok tambahan hospital Hospital Kota Merudu. Cadangan skop baru yang lebih komprehensif ini akan memberikan 200 katil tambahan termasuk kelengkapan pengimejan diagnostik Tambahnya, KKM juga akan memperuntukkan dua lagi unit ambulans jenis B kepada Hospital Marudu melalui perolehan baru yang dijangkakan bakal diterima hujung tahun ini. Buat masa ini, bilangan ambulans yang masih beroperasi di hospital berkenaan adalah sebanyak enam unit. Baik seterusnya, Kementerian Pembangunan Kerajaan Tempatan KPKT melihat terdapat keperluan untuk menjalankan proses pemutihan tapak perkhemahan di seluruh negara susulan insiden meragut nyawa yang berlaku di Batang Kali Selangor seakhir tahun lepas. Timbalan Menterinya Akmal Nasrullah Muhammad Nasir berkata, ia bagi memastikan tapak perkhemahan sedia ada, memenuhi syarat pengoperasian seperti digariskan dalam draft garis panduan perancangan tapak perkhemahan yang akan dimuktamadkan akhir bulan depan. Pihak kerajaan negeri Selangor sebenarnya pun telah memulakan proses pemutihan tapak-tapak ini sejak uh, dan yang kita berjalan sehingga 31 Mac dia kenal pasti dan proses pemutihan ini kita nak pastikan yang mereka telah beroperasi sebelum 15 Mac lagi. Jadi supaya yang mana dah beroperasi sehingga sekarang ini kita perlu pertimbangkan mereka iaitu uh, dia kena daftar dengan pihak PBT untuk mendapatkan permit bangunan sementara ataupun PBS ini untuk mereka teruskan terus menjalankan operasi mereka ketika ini Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan tambahan Ahli Parlimen Damansara Gobin Singh Dio mengenai tindakan kementerian terhadap pengusaha tapak perkemahan sediada bagi memastikan mereka memenuhi garis panduan yang bakal dimuktamadkan kelak di Dewan Rakyat pada Isnin. Justeru, Akmal Nasrullah berharap kerajaan negeri lain dapat menjalankan proses pemutihan yang sama bagi memastikan tapak perkemahan yang disediakan selamat untuk digunakan. Sementara itu, menjawab soalan asal Gobin berkenaan GPP tapak perkemahan, beliau berkata ia memberikan fokus kepada aktiviti perkemahan jenis asas iaitu perkemahan menggunakan kemah yang didirikan di kawasan semula jadi dengan kemudahan asas minimum serta kelengkapan, peralatan dan makanan yang perlu dibawa sendiri peserta. Antara aspek penting berkaitan perancangan dan kawalan kesesuaian tapak perkemahan yang digariskan adalah keselamatan tapak dengan menentukan jarak sesuai dari kawasan larangan dan sensitif alam sekitar, keadaan topografi dan tahap kecerunan sesuai serta struktur kekuatan tanah. Baik sekian saja laporan saya. Saya Abu Hanudin Kamel dan jurukamera Zulkifli melaporkan untuk TVS. Kita kembali semula ke kucing. Baik, terima kasih Burhan. Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup KPDN bercadang memperkenalkan inisiatif rahmah dalam sektor insurans. Ia bagi membolehkan rakyat menikmati kadar pelindungan yang lebih berpatutan. Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Kos Sara Hidup Datuk Seri Salahuddin Ayub memaklumkan setakat ini sebuah syarikat sudah memberi maklum balas yang baik berhubung cadangan berkenaan. Saya yakin di uh, dia macam menu juga. Bila, bila bila satu syarikat dah mula dia akan jadi domino efek. Kita tengok dulu apa tawaran yang terbaik daripada Etika dan saya rasa syarikat insurans lain juga akan mengikut. Jadi kita tunggu berita baik ini. Mengulas lanjut Salahuddin berkata, meskipun kini hanya satu syarikat sahaja yang memberi maklum balas positif, namun beliau optimis lebih banyak syarikat akan turut serta apabila ia dilaksanakan kelak. Dalam pada itu bercakap mengenai perancangan untuk memperkenalkan inisiatif serupa dalam sektor perbankan, beliau akan meminta bantuan Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Tengku Dato' Seri Zafrul Tengku Abdul Aziz untuk merealisasikan usaha berkenaan. Dan mungkin dalam masa minggu depan, minggu depan kita akan adakan libat urus dengan pihak perbankan pula. Terdahulu, beliau mengiringi Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menghadiri kenduri menu rahmah yang diadakan di Dewan Serbaguna Parlimen. Kenduri anjuran KPDN itu membolehkan Ahli Parlimen merasai sendiri kualiti makanan yang ditawarkan menerusi inisiatif menu rahmah yang dilancarkan kerajaan dalam membantu mengurangkan kos sara hidup rakyat terutama golongan B40. Presiden Singapura Halimah Yaakob tiba di lapangan terbang antarabangsa Kuala Lumpur bagi memulakan lawatan rasmi ke Malaysia selama tiga hari bermula Isnin hingga Rabu. Sejurus tiba, Halimah diberi sambutan kawalan kehormat setempat oleh Batalion Pertama Regimen Ranger Diraja Istiadat yang diketuai Kapten Muhammad Akmal Hakim Sabarudin. Ketibaan beliau disambut Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Nancy Shukri. Ia adalah lawatan negara pertama Presiden Republik Singapura ke Malaysia sejak tahun 2013. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Ri'ayatuddin Al-Mustafa Billah Shah berkenan memberikan sambutan negara kepada Halimah di Istana Negara pada 21 Mac. Selepas itu, Halimah akan menghadap Al-Sultan Abdullah dan menghadiri Majlis Santapan Negara. Dalam lawatan ini, Halimah turut dijadualkan menerima kunjungan hormat daripada Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim di Ibu Negara. Kedua-dua pemimpin dijangka membincangkan pelbagai isu dua hala, serantau dan antarabangsa yang berkepentingan bersama. Lawatan selama tiga hari itu akan mengukuhkan lagi hubungan baik dan kerjasama pelbagai bidang di antara kedua-dua negara. Gabener Kalimantan Barat, Sutarmiji mahukan kemudahan pintu masuk terbedu entikong di sempadan Sarawak dan Kalimantan Barat Indonesia dinaik taraf. Ia katanya bagi menjadikan laluan berkenaan sebagai antara laluan utama untuk aktiviti perdagangan rentas sempadan. Idil Aksa Akbari ada perinciannya. Gubernur Provinsi Kalimantan Barat Sutarmiji melaksanakan inspeksi mendadak atau sidak di pos lintas batas negara PLBN Entikong Kabupaten Sanggau Indonesia pada pekan lalu. Dalam kunjungannya itu Sutarmiji sempat berkeliling di kawasan PLBN Entikong untuk melihat aktivitas keluar masuk orang dari Indonesia ke Malaysia dan sebaliknya. Dari hasil pantauannya Sutarmiji mendapat satu mesin X-ray tepatnya di pintu keberangkatan yang rusak atau tidak berfungsi. Kemudian kamera CCTV yang tak lagi bisa diakses dari kota Pontianak sejak lebih dari

Keberadaan dua fasilitas tersebut dinilai sangat penting, apalagi PLBN merupakan akses yang menghubungkan kedua negara bertetangga Indonesia-Malaysia. Sehingga fasilitas keamanan yang ada harus benar-benar lengkap dan berfungsi dengan baik. Untuk CDD sendiri, kurang lebih selama satu tahun tidak bisa diakses. tahun-tahun sebelumnya, seperti yang saya sampaikan dapat di Kemudian untuk x yang keberangkatan itu khusus yang penumpang memang rusak kurang lebih sudah 6 bulan itu sudah becukai menyurati ke kami dan kami juga sudah melaporkan ke pusat untuk dilakukan perbaikan. Namun sampai sekarang belum ada tindakan. Gubernur Kalimantan Barat Sutamiji berharap fasilitas yang rusak di PLBN Intikong bisa segera diperbaiki, terutama oleh pemerintah pusat lewat Badan Nasional Pengelola Perbatasan Republik Indonesia. Fidil Aksa Akbari melaporkan untuk TVS Kalimantan. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan Datuk Seri Muhammad Sabu mengetuai delegasi kementeriannya ke Indonesia bagi lawatan kerja selama tiga hari. Lawatan berkenaan bertujuan meneroka teknologi dan pendekatan baru yang diguna pakai Indonesia dalam meningkatkan pengeluaran hasil padi. David Andreas ada laporannya. Dalam lawatan itu, delegasi Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan meneroka teknologi dan pendekatan baru yang diterapkan Indonesia khasnya dalam meningkatkan pengeluaran hasil padi. Hal ini selari dengan plan tahap secara diri beras negara bagi sasaran tahun 2030 yang mungkin mampu dicapai dengan kerjasama dan saling bantu kedua-dua negara difahamkan. Sasaran jangka pendek yaitu 70% pada 2025 dan 80% bagi tahun 2030 akan dipermudahkan melalui apa yang telah Indonesia lakukan setakat ini. Di mana kejayaan secara diri padi Indonesia disokong penggunaan teknologi, air, dan dasar yang boleh dicontohi Malaysia. Kita lihat kejayaan-kejayaan di sini. Barangkali bahasanya bagaimana kita boleh mempelajarinya supaya apa, dapat dipelajari bidang-bidang yang berlaku kekurangan kepada kita daripada target kita tu kalau dapat kita nak percepatkan pencapaian itu ke hadapan Dr. Sri Muhammad Sabu berkata, peluang kerja yang petani Malaysia cukup besar dengan jumlah subsidi yang diagihkan oleh kerajaan lebih tinggi sehingga sepatutnya Malaysia boleh lebih berjaya jika ikut apa yang Indonesia kerjakan setakat ini. Beliau juga berkata, Sasaran itu akan tercapai jika hasil padi petani ditingkatkan kepada purata 7 juta metrik per hektar daripada lima juta metrik per hektar, termasuklah juga meneroka kaidah tanaman padi di Indonesia yang saat ini berkembang cepat. Hal itu dikatakan saat menghadiri majelis bersama diaspora Malaysia di Indonesia. David Andreas melaporkan untuk TVS. Baiklah laporan itu tadi mengakhiri Utama TVS untuk jam ini. Saya Syira Abang Mansur, Salam Malaysia Medani.